Gainer apa tu kopi? Saya biasalah, saya tahu di sen. Saya daripada Vietnam. Vietnam ni sama macam sana. Main kuat lah. Main kuat sebab ya. Tahu ya, tahu ya. Beli apa? Beli apa? Beli apa? Beli apa? Topi. Beli topi. Topi cowboy. Cowboy. Sin saja tu. Aku lem. Harimau bawa gajah. Minta ke kamu.